Eh, aduh. Uh, Siapa saja lah kotak-kotak tengah-tengah malam buta ni kan. Mana? Anjas, pasal aku dah sampai rupanya. Oh, Paduhal. Kita ambil dah. Ambil lah guys. Berat juga lah guys. Ngantuk nih sumpah. Bapak besar gila. Bapak besar gila. Mantap sekali lah. Assalamualaikum guys. Seperti biasa sebelum mula, welcome to my channel guys. Mantap sekali. We hook up in my car, driving so far, play your guitar, you show me your art, let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we were never apart. Halo guys dan Assalamualaikum. Seperti biasa, welcome back to Hobby Sector guys. Mantap sekali. Jadi apa khabar korang pada hari ini? Aku harap korang sehat-sehat semua guys. Dan pada hari ini kita akan teruskan dengan review kita pada pagi ini, yaitu review tentang benda Gigantic ni guys. Ini dia guys, salah satu figure keluaran third party guys. Figure daripada Transformer movie pertama, iaitu karakter yang bernama Blackout ya guys. Jadi karakter ni adalah karakter yang pertama keluar dan masa tu juga dia meninggal dunia guys. Jadi ya akhirnya tidak banyak screen time lah. Tapi ia sangat-sangat ikonik dan ini dia figure yang telah di-copy orikan guys dan telah di-oversize kan guys. Mantap sekali. Jadi sebelum kita startkan apa-apa, jangan lupa make sure korang like, subscribe dan share video kepada kawan-kawan korang yang minat dengan benda-benda macam ni guys. Jadi kita masa mari kita tengok apa benda yang kita beli sekarang guys. Ini dia guys, KO Oversize Weijiang M05 High Shadow guys, atau boleh dikenali sebagai KO Blackout Studio Series Blackout guys. Jadi jadi guys, untuk box ni guys sangat-sangat simple. Korang boleh tengok dekat bahagian depan ni guys, boxnya sangat-sangat simple. Korang boleh tengok logo Weijiang di atas tu guys, dan dapat sedikit artwork di bahagian depan box ini guys, dan ada robot force dan M05 High Shadow di bawahnya guys. Di bahagian atas pula kita dapat tengok sedikit figure dia di situ dan model series ada guys, dan tidak ada banyak dah dicakap di atas ni guys. Di bahagian tepi pula korang boleh tengok ni tulisan-tulisan Cina sini guys, dan kita takkan baca tulisan Cina ni sebab kita tak faham. Dan dekat bahagian sini kita dapat sedikit barcode yang boleh kita scan, dan aku pun tidak tahu scan dekat mana. Bawah kotak kita ada beberapa notis yang agak mantap di sini, tapi kita tidak akan faham satu pun. Sebelah tepi sini guys, dan kita dapat tengok sedikit Scorponok di sini punya artwork dan agak mantap sekali lah. Di bahagian belakang box ni juga simple saja guys, kita boleh tengok semua part-part yang ada pada robot-robot ni guys, dan gaya-gaya yang dia boleh buat sepertinya guys, dan mantap sekali. Dekat bahagian part ni kita dapat aksesori seperti base dia dekat bawah tu, dan kita dapat tukar dia jadi helikopter seperti biasa. Jadi itulah sedikit sebanyak tentang dia punya kotak guys. Jadi mantap jugalah, kotak dia punya artwork sangat-sangat mantap sekali lah guys. Tanpa membuang masa, mari kita teruskan dengan unboxing dia guys. Jadi silakan, ini adalah mainan second hand, jadi kita boleh tengok dia punya figure setelah di-owning dalam masa yang lama guys. Ya, jadi mantap jugalah. Aduh. Sekali jadi kita kena wurung gitu saja guys, dan kita kena buka sebagi mudah gitu guys. Mantapnya guys. Jadi di sini kita akan dapat satu manual guys, sekali dengan plastik di dalam ni, dan manual dia bentuk buku ya guys. Tapi cantik sekali lah. Okey, kita kena hati-hati guys. Aku kena buka ni dengan penuh hati-hati guys, dan kita ada polisterin di dalam ni guys. Mantap sekali guys, mantap. Wih, sedapnya bah. Jadi di bahagian lain ni adalah kotak kosong yang standard guys. Jadi kita simpan saja dekat bawah. Korang tengok ni guys. Ya. Korang boleh tengok dekat bahagian depan ni, dia macam ada sedikit artwork di sini. Korang tengok artwork yang sangat mantap lah. Korang tengok macam muka Blackout tu kan. Jadi ya, terasa mahal lah di situ. Ya, walaupun second hand lah kan, jadi kita perlu menghargai ya gitu. Jadi ini dia artwork dia guys, boleh dibuka sebegitu mudah, dan di belakang kosong saja guys. Jadi dekat bahagian dalam, ya Allah, dekat bahagian dalam kita akan dapat
dia punya figure guys. Cantiknya lah, mantap sekali kan. Jadi di sini kita akan keluarkan satu-satu part dia guys. Jadi kita kita keluarkan dia punya bilah ni. Ini ada 6 bilah guys. Jadi bilah Oke, di sini kita akan keluarkan dia punya kipas. Dan dekat bagian atas ni kita akan keluarkan dia punya benda. Kita akan nanti explore nanti guys. Jadi habis tu ajalah. Dan lepas tu kita akan keluarkan dia punya bapak keras gila, sumpah. Di sini kita akan keluarkan aksesori dia yang ini guys. Jadi ini macam dia punya base guys. Jadi ya agak panjang gitulah. Oke, mantap sekali. Adalah dia punya makhluk ni guys. Jadi kita keluarkan perlahan guys. Jangan. Mantap sekali. Oh my god. Gila, nyala bah, mantap bapak besar gila. Wih, korang boleh rasa dia punya keberatan di situ guys. Jadi sangat mantap sekali, gilanya lembut. Dan dekat bahagian sini aku perasan juga sedikit lubang yang dua ni guys. Jadi ini adalah juga salah satu part yang diseri mahal. So jadi kita selebel lagi satu ni guys. Dan ini dia punya benda guys. Okey, jadi aku rasa itu sajalah. Lane di belakang ni cuma kosong dan kosong. Jadi mantap sekali lah. Untuk simple aku nak cakap, untuk item dan aksesori yang kita dapat daripada figure ni agak biasa-biasa sajalah guys. Okey, untuk first aksesorinya biasa kita akan tengok dia punya bilah helikopter ni guys. Jadi kita sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 bilah guys. Jadi 6 bilah ni kita akan seperti biasa, kita akan sedia maklum, kita akan letak di bahagian belakang blackout ni guys. Jadi ia perlukan sedikit pemasangan dah. Jadi simple, kita kena ambil benda ni satu bilah dan kita kena cuma slab ke dalam situ dan wala guys. Jadi aku nak pasang dulu guys. Jadi kalau kita dah pasang 6-6 dia akan jadi macam ni guys. Dia akan seperti seorang lelaki yang mempunyai rambut Rapunzel yang sampai menjunam ke bawah. Jadi aksesori kedua yang kita dapat adalah bilah ni guys. Jadi bilah ni adalah dia punya tail bagi dia punya helikopter guys. Dan dalam masa yang sama ini adalah weapon bagi dia punya robot mod guys. Jadi mantap sekali. Buka lubang di mana-mana bahagian tangan ni guys. Korang boleh tengok ada lubang di sini guys. Dekat sebelah sini juga ada lubangnya. Jadi suka hati korang nak pilih mana, jadi dia kau ambil sajalah mana-mana guys. Jadi di sini kita dapat satu pack ni guys. Dan kita cuma perlu lekat pack tu ke sini dan kita selebel. Jadi gitulah dia punya senjata tangan guys. Mantap sekali dan simple. Selain daripada dua aksesori aneh-aneh ni, satu ini dan ini guys, dapat dijadikan satu base guys dengan simple sekali. Untuk menjadikan dua item ni base adalah senang saja guys. Jadi kita perlu ambil benda ni, buka dan nampak tu ada batu-batu tu guys. Jadi kita pusing batu-batu tu keluar dan lekat balik ke dalam dan selebel. Kita pusingkan di ke atas dan seperti itu mudah sekali selebel. Bagi item yang ini pula kita dah tengok dekat bahagian atas ni, kita cuma perlu angkat benda ni jadikan menara dan kita pulas lipat je begitu dan sangat siap. Begitu mudah je guys. Dan untuk connectkan dia ini dengan yang ini, kita cuma perlu connect ini dengan salah satu pack yang ada di sini guys. Jadi kita perlu cuma connect di situ dan lekat. Kita lekat dia punya part di situ guys. Jadi kita lekat di situ sahaja dan dia terus menjadi satu binatang yang seolah-olah base yang sangat-sangat kecil dan boleh di-adjust guys. Jadi ya boleh gitulah guys. Adalah dua binatang aneh-aneh ni guys. Jadi ini adalah dia punya tentera guys. Jadi this is dia punya small soldier. Jadi benda yang aneh-aneh ni guys. Jadi kalau kita pusing dan kita belebur gitu, dan kita akan dapat satu benda yang agak leku. Jadi di sini kita akan dapat beberapa tentera tu guys. Jadi aku cuma dapat 3 tentera. Ni ada 1, 2 ni combine dalam satu pot, dan di sini ini juga akan combine dalam satu pot. Jadi untuk tentera dia ni guys, ya aku zoom in dulu kejap. Aksesori ni agak kecil lah guys dan agak less detail. Ya agak standard lah. Tentera dia ni macam satu orang yang sangat menangisi dan kurang zat vitamin, zat besi ya. Gitu-gitu saja lah. Dan yang satu ni macam sebagai dua orang lelaki yang tengah berpelukan sebenarnya guys. Walaupun dia macam tentera, tengok ni. Even senjata dia guys, senjata dia pun dah belengkok ke bawah dah guys. Aduh, kesian sekali lah ini. Ya kau tengok, ini pun belengkok ke atas guys. Aduh. Sei. Jadi seperti biasa tentera tu boleh diselebel di sini dan dilekatkan sebegitu, dan ini juga boleh diselebelkan di sini. Ya, selebel cocok je lah guys. Jadi ya akan menjadi seperti itu guys. Dan dia sepatutnya melawan Scorponok di sini, tapi gara-gara kita tak ada Scorponok ya, aku dah cakap tu 3 kali dah guys. Jadi ya standard lah. Jadi agak bagus lah dia punya part tentera tu boleh dilekatkan di sini, dan ya
still a good thing lah guys. Mantap sekali. Tak banyak nak cakap guys, korang boleh tengok dekat bahagian sini. Manual dia standard saja guys. Jadi ini bagusnya dalam bentuk buku guys. Jadi kalau dalam bentuk buku dia akan lebih mudah disimpan dan lebih tahan ya guys. Dan di bahagian depan kita dapat tengok artwork dia. Di belakang ni kita dapat tengok sedikit figure dia guys. Dan kalau kita buka di sini kita dapat tengok dia punya function-function dan cara ubah suai dia guys. Transform dia menjadi daripada robot mode pergi ke vehicle mode guys. Jadi ya itu agak biasa lah guys. Jadi kita akan buat tu nanti guys dekat transform time guys. Jadi ya gitu-gitu sajalah. Kuci-kuci mas. Kuci mas. Jadi ini boleh dicabut seperti biasa. Dan ini skoponok dia yang kita tidak ada guys. Dan boleh dilekat dekat bahagian dalam ni. Dan ya hanya mampu menangguk di air keruh guys. Mantap sekali lah. Jadi untuk material dia guys, inilah standard plastik je guys. Jadi ini ada standard plastik. Dia cuma ada sedikit part dia yang ada die-cast metal ya guys. Antara part-part yang ada yang die-cast yang aku boleh detect di sini adalah bahagian kaki dia ni guys. Jadi slab kaki dia ni adalah die-cast ya. Dan dekat bahagian aku rasa itu saja aku die-cast dia guys. Yang lain semuanya plastik. Dan pengomong masa, mari kita teruskan dengan detail yang ada pada figure ni guys. Dan articulation sekali lah guys. Aku malas nak ulang kali kedua lah sumpah. Oke, untuk bagian head sculpt dia guys. Head sculpt dia sangat-sangat movie accurate guys. Korang boleh tengok dekat bahagian sini. Mata dia kemerah-merahan gitu. Dan korang boleh tengok dia punya kepala dan muka. Banyak mechanical detail yang sangat-sangat sebiji macam dalam movie dia guys. Jadi ia agak menarik lah. Dan kalau korang boleh tengok, head sculpt dia adalah dalam ball joint yang boleh pusing dalam kiri dan sedikit ke kanan gitu. Yang tidak banyak juga lah dia punya possible. Dan boleh gili gitu. Dan boleh up and down sebegitu. Agak limited. Di bahagian atas figure ni kita dapat tengok sedikit part-part dalam vehicle mode ya guys. Tapi di sini memang kita boleh anggap ni kibel. Tapi dekat dia punya itu pun, movie pun dia ada bola yang besar dekat atas kepala ni guys. Jadi di atas ni kita boleh tengok part-part mechanical dia guys. This capture dengan sangat mantap. Dan korang tengok dekat bahagian sini ada sedikit yellowish part, di mana ini adalah salah satu isu yang sentiasa standard dengan wage yang high shadow ni. Jadi semua orang akan mengalaminya dalam kalau mengilaki dengan dalam jangka masa yang lama lah guys. Jadi standard lah. Oh berat gila, aduh. Untuk back part ni senang je guys. Jadi ini kita dapat sedikit rotor blade yang boleh dipusing-pusing. Jadi ini sangat-sangat free spin ya guys. Aku rasa ada bearing ke dalam tu. Dan di sini kita dapat tengok dia punya rotor blade yang kita dah tunjuk tadi. Ya standard biasa. Dekat bahagian dalam juga kita boleh tengok sedikit mechanical part yang sangat-sangat clean untuk disimpan sini guys. Dan ya agak mantap jugalah sedikit mechanical detail yang ada pada kaki-kaki dia dekat bahagian belakang ni. Di sculpture dengan sangat mantap dan bagus ya guys. Even dekat bahagian dalam tangan juga dia sculpture dengan sangat-sangat bagus ya guys. Jadi ini agak buat aku sedikit satisfied lah guys. Mantap sekali lah. Untuk bahagian badan ya standard saja lah guys. Korang boleh tengok sini adalah cockpit daripada dia punya helicopter mode ya guys. Jadi sini kita dapat sedikit yellowish part situ. Ya standard antara part-part yang akan yellowish. Dekat bahagian sini kita tengok dekat sini ini kita boleh rotate dekat bawah dan ke depan. Dan kita boleh extend dia gitu guys. Korang tengok color dia yang asal dengan color dia selepas yellowish guys. Jadi ini adalah isu yang standard kalau korang nak beli wage yang high shadow. Orang even tak lupa dengan stiker-stiker yang ada pada dia punya tu. Tapi dia kalau kita baca betul-betul dia aneh-aneh guys. Jadi kita tengok combat, helicopter, rescue, ausi pecepel. Untuk bahagian tangan, kedua-dua tangan yang punya articulation dan detail yang agak mirip dan sama guys. Seperti dua-duanya sama saja dan tak ada beza guys. Korang boleh tengok guys. Dekat bahagian atas ni kita dapat tengok dia punya part daripada helikopter. Seperti biasa dapat tengok sedikit detail-detail yang normal lah guys. Gitu-gitu saja, tidak berapa banyak dikisahkan guys. Dan dekat bahagian bawah ni kita dapat tengok dia punya part-part yang cantik guys. Di sini kita dapat tengok mechanical detail guys di situ. Dan benda ni sangat-sangat bagus guys. Dan di sini kita dapat ratchet joint guys. Jadi memang satisfy lah guys. Dan dekat bahagian tengah ni kita dapat yang yellowish part tu adalah friction joint untuk in and out gitu. Dan kita boleh selebel dia dengan friction joint di situ 360 darjah sebenarnya guys. Tapi di sini agak tight lah, agak keras ya guys di bahagian ini guys. Dapat di swivel di situ guys. Dia agak mantap lah guys. Bahagian siku pula kita dapat pusing sampai 90 degree dalam di situ, dalam ratchet joint yang mantap ya guys. Korang tengok. Dan di sini kita dapat tengok sedikit detail yang sangat mantap guys. Ya mantap sekali lah. Untuk bahagian tangan dan jari jemari dia guys, kita boleh tengok sedikit detail yang sangat-sangat cantik di situ guys. Dan untuk articulation kita boleh pusing 360 darjah dekat bahagian sini. Dan setiap jari dia ada 1 dan 2 friction joint di sini. Kita dapat pusing 1
dan 2 macam tu guys. Sama juga di sini ada 1 2 1 2 guys. Jadi agak organik dan boleh dipusing-pusing dan di-pause-pause mengikut sesuka hati semua orang guys. Jadi mantap sekali. Di bahagian kipas dia punya aksesori ni guys, kita boleh tengok dia boleh sangat berpusing dengan mantap dan padu guys, dan sedikit yellowish di situ. Dan di sini kita dapat tengok tulisan blackout guys. Kejap. Bila aku baca sekali, bekaksedut. Dan kalau kita buka, kita akan reveal sedikit sebanyak detail yang ada pada sini dengan cat metallic guys. Mantap sekali. Kita pergi ke bawah, detail yang ada pada bawah ni sedikit yellowish di sini guys. Patutnya warna biru tapi sekarang dia warna kuning dan standard lah guys. Dan di sini kita dapat tengok ini dapat dibuka in and out sebegitu, dan kita boleh reveal sedikit sebanyak mechanical detail yang sangat mantap dan padu di sini guys. Korang tengok dekat bahagian kaki ni guys, setiap celah kangkang kaki dia ni guys dipadu dan diselaputi dengan mechanical detail yang sangat tidak main-main guys. Korang tengok sendiri guys, padu sekali. Dan sedikit spring load part di sini guys, dia standard lah guys. Mantap ya. Dan coloring bagi ini sebenarnya bagus guys, tapi cuma yellow part dia ni guys yang buat dia sakit hati je guys. Jadi ya gitu-gitu sajalah. Even dekat bahagian tapak kaki dia juga guys, dia dapat membuat satu tapak kaki yang lebih organik dan lebih mekanik guys. Korang tengok di sini. Ya, di situ korang tengok tapak kaki dia guys, sangat-sangat padu dan mantap guys. Nampak tak? Dekat bahagian belakang pun juga bagus lah guys. Korang tengok mechanical detail. Cuma di bawah ni kita dapat sedikit kibal, tapi kita takkan nampak sini guys. Dan sedikit yellowish part di sini guys. Mantap juga lah. Di kaki dia articulation dia sangatlah bagus. Dia boleh out dengan friction ratchet joint yang sangat padat di situ guys, sampai ke sini beratnya bawah gila lah bak. Oi, mantap sekali. Dan dia ada boleh swivel. Ni agak tight guys, agak ketat dan aku takut dia patah. Ya Allah. Dan kita tahu lah ini boleh diswivelkan ya guys. Jadi ya boleh dipusing-pusingkan lah guys. Ya Allah. This we can be swivel, but it's really scary literally. Dua joint ni guys, ini dengan ini adalah ratchet joint guys. Jadi ya boleh di ratchet jointnya gitu. Jadi kita boleh ratchet joint. Korang boleh buat dia jadi chicken leg, atau korang boleh luruskan dia lagi gitu macam. Mantap sekali. Dan yang paling padu dekat bahagian sini kita dapat pusing swivel di sini, dapat swivel di sini. Dan dua tu adalah untuk function ini guys. Dan kalau kita luruskan kaki dia boleh lurus macam ni, dan dia boleh ke atas lagi gitu guys. Dan ya agak padu lah guys. Jadi dia macam hidup dan macam sedikit mekanik alive gitu. Dan biasa figure ni ada pivot yang sangat mantap guys. Jadi ya gitu sajalah. Dan tapi dekat bahagian ni sangat longgar, jadi ya. Jadi guys, itulah sedikit sebanyak tentang dia punya detail dengan articulation yang mantap sekali guys. Oke. Jadi untuk transformation kita akan tukar dia menjadi vehicle mode ya guys. Dan ya seperti korang sedia maklum lah, untuk menukar figure yang sebesar ini guys, dia akan mengambil masa. Dan ya, kalau mungkin korang akan tengok dia punya review dulu sebelum aku buat dia punya transform time guys. Jadi ya akan agak lambat keluar lah, sebab korang rasa tak nyaman untuk figure ni ditransformkan. Jadi ya, aduh. Guys, first kita cabut benda yang patut dulu guys. Kita luruskan dulu semuanya guys. Ya gitu-gitulah. Ja. Oke. Luruskan kakimu wahai blackout. Luruskan kakimu wahai blackout. Luruskan kakimu. Aduh gimana nih mau cabut belakangnya nih. Keras banget dah. Yang dia agak menyeramkan gitu-gitulah. Menyeramkan sekali itu pinggang lah. Sumpah lah, korang buka benda ni, dia out. Buka pinggang guys, susahnya. Jadi tangannya kita kena kopek gitu saja guys. Jadi kita kena kopek dia gitu guys. Keras gila sumpah. Keras gila sumpah. Patah nanti, patah. Kita cuma tinggal pulas kepalanya ke dalam. Tolak ini keluar, tutup begitu. Tolak ke dalam dan tutup kokpitnya. Jadi begitu. Gaskan. Cuma tinggal perlu buka dia punya kipas jadi bulat begitu. Mantap sekali kali ini guys. Dan cucok saja gitu.
Okay guys, untuk vehicle mode series aku katakan ia agaklah teramat lah besar guys. Jadi aku tidak dapat nak masukkan dia dalam frame. Dan di sini kita akan tengok secara detail dalam dia punya vehicle mode guys. Mantap sekali. Detail yang ada pada vehicle mode dia adalah aku tak dapat nak simpan dekat kamera aku, jadi aku simpan macam ni guys. Di bahagian depan ni kita dapat sedikit banyak dia punya decal yang ada pada itu dan sangat-sangat clean sana guys. Dan kita boleh tengok di sini ada sedikit kata-kata yang kita takkan tengok langsung. Jadi kita ada combat helicopter rescue, combat helicopter mesin dan gitu-gitu sajalah. Kita tak akan baca sangat. Di bahagian tepi helikopter ni pula dia semuanya komplit dengan dia punya detail guys. Korang tengok setiap sisi helikopter tu mempunyai bintik-bintik sebegitu dan boleh dikatakan detail yang sangat-sangat mantap di situ guys. Dan tengok ada bintang lagi di situ. Korang nampak tak? Jadi star guys. Mantap sekali. Di bahagian belakang juga kita dapat sedikit usaf denier Kitabai dan kita ada tulisan bekak jedut. Detail di sebelah satu lagi juga sama guys. It's still the same detail guys. Tidak ada beberapa yang berbeza di sini guys. Dan sedikit yellowish di bahagian-bahagian situ guys. Disebabkan part-part dan isu daripada Hide Shadow Wei Jiang guys. Mantap sekali lah. Di bahagian atas dia pula guys, kita dapat tengok sedikit banyak dia punya detail di bahagian situ guys. Dan kita dapat tengok part-part yang banyak detail dia di situ guys. Seperti biasa, wingspan dia juga sangat-sangat besar guys. Korang tengok. This freaking big wingspan is really big. Until my on hand is really, oh my god, serius tak? Di bahagian atas ni juga dia punya detail sangat-sangat mantap. Di sedikit ada bintik-bintik di situ dan sangat mantap juga guys. Baguslah. Dan kalau kita tengok, even bahagian dalam sini juga didetailkan dengan sangat mantap guys. It's really good for tiniest detail they're doing this ya. Mantap sekali lah, bagus. Even bahagian rotor blade ni guys, kita dapat tengok banyak dia punya part-part yang dia orang buat detail di sini. Korang boleh tengok dia sangat accurate dalam dia punya real life vehicle lah guys. Mantap juga lah guys. Macam biasa guys, bahagian atas dia cantik, bahagian bawah dia juga cantik guys. Korang boleh tengok di bahagian sini. Setiap bahagian bawah dia punya helikopter mode ni mempunyai detail dan sculpture yang sangat-sangat good dan sangat-sangat mantap guys. Korang tengok guys, daripada atas sampai ke depan clean, no kibble guys, except for this hand literally. Kan mantap sekali lah. Apa yang very good, di bahagian sini kita boleh open dan boleh buka guys. Jadi itu akan menjadi sedikit semacam dia punya cockpit ya guys, macam orang turun parachute. Wait, I terbalikkan benda ni. So dengan munculnya gimmick-gimmick seperti ini guys, kita boleh recreate Fast and Furious punya scenes lah guys. Aduh. Jadi overall this really mantap lah guys. Really good. Mantap. Jadi guys, untuk size comparison korang boleh tengok dia punya vehicle mode punya size kan. Korang tengok betapa panjangnya vehicle dia punya ni guys. Tangan aku pula panjang sebegini guys. Korang boleh tengok dan bayangkan guys. Even untuk rotor blade dia guys, sangat-sangat mantap dan sangat-sangat bagus guys. Dan dekat bahagian atas ni juga free spin. Dekat bahagian belakang juga free spinning guys. Jadi kalau korang nak pusing dia guys macam ni, you want to spin this like this, woo, so mantap and mulus like that. Oh my god, wow. Dan juga di bahagian belakang ni guys, this thing, wee, really mulus dan mantap sekali. Yeah boy. But part bahagian tayar ni, the tire is totally rubber ya guys. Jadi jangan rubber dan free spinning je guys. Jadi kita ada 3 tayar di sini, 1, 2 dan 3 tayar di situ. Dia totally rubber semua guys. Dan kita boleh dibuat dia selebel gitu, dan kita boleh selebel ke depan gitu guys. Mantap sekali. Jadi aku rasa itu sajalah review kita pada pagi ini, iaitu Hide Shadow Oversize Wei Jiang KO Oversize Blackout. Jadi apa pendapat korang tentang figure ni guys? Adakah dia value untuk dibeli dan tidak value untuk dibeli ke? Nanti tinggalkan dekat ruang komen guys kalau korang ada apa-apa komen tentang video ni guys. Jadi seperti biasa guys, kepada orang yang telah tengok video ni sampai habis guys, terima kasih kerana support Hobby Sector guys. Dan seperti biasa, sebelum tamatkan video ni, jangan lupa like, subscribe dan share video ni kepada kawan-kawan korang yang minat dengan konten-konten seperti ini guys. Akan banyak lagi konten menarik sebelah sini guys. Kalau korang ada apa-apa cadangan untuk konten-konten yang lain seperti itu, sila tinggalkan dekat ruang komen guys. Jadi seperti biasa, ini dia Hobby Sector guys. Mengundur diri, I'm Chance Robert YouTuber. Itu good one, slow and steady. See you in the next video guys, and stay safe guys. Mantap sekali.